Dan Allah mengetahui orang-orang yang zalim. Allah Ta'ala tahu orang yang zalim. Yang zalim, yang meletakkan sesuatu, tidak kena pada tempatnya. Oleh karena itulah, kita kena faham, ulama-ulama mengatakan bahawa matlamat kita nak ajak orang kepada Islam. Matlamat. Kalau kita boleh ajak orang kepada Islam dengan tak payah perang, itu diutamakan. Tiba-tiba kita nak ajak orang kepada Islam, orang sekat. Ha, kita kena lawan. Lawan orang tu. Mengikut bagaimana orang lawan kita. Kalau orang lawan kita dengan cakap, kita lawan dengan cakap. Lawan kita dengan geh, lawan dengan geh juga. Jangan dia lawan dengan geh, kita tahan dengan peluru. Itu tak boleh. Bila dia dengan peluru, baru kita lawan dengan peluru juga. Itu aturan dia. Bila dakwah diganggu, maka hendaklah dipertahankan dakwah Islam itu. Akhirnya kemuncaknya, orang kafir tidak akan membenarkan Islam ini disebar. Mereka akan menentang habis-habisan Islam. Mereka tidak akan izin. Ini termasuk dalam agenda orang kafir sejak ribu tahun. Sejak zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang kafir tak berhenti-henti memerangi Nabi. Memerangi orang Islam sehingga hari kiamat tak berhenti. Oleh kerana itu disebut dalam hadis Al-khuyul nawasiha marbutatun ila yaumil qiyamah. Marbutatun nawasiha ila yaumil qiyamah. Atau kama qal. Yang bermaksud, kuda-kuda itu diikat pada ubun-ubunnya sehingga hari kiamat. Apa makna? Maknanya kuda perang ini akan wujud sehingga hari kiamat. Ini hadis Nabi SAW. Dalam hadis yang lain, ulama menyebut al-jihadu madin ma'al adili waz-zalim. Jihad itu berterusan. Bersama dengan orang adil, bersama dengan orang zalim. Walaupun pemerintah zalim, kalau dia ajak berjihad, kita kena berjihad juga. Jihad adalah wajib sehingga hari kiamat. Ini disebut dalam hadis Nabi SAW. Tak boleh. Ha? Ketua tak betul, ketua jahat, ketua zalim. Tak boleh ikut. Ini tidak boleh. Oleh kerana itulah, agama Islam berkembang di zaman Amawiyah. Zaman Amawiyah, walaupun pemerintahnya zalim, orang berjihad juga. Zaman Abbasiyah, walaupun zalim, jihad tak berhenti. Tak berhenti. Maka agama Islam berkembang di seluruh pelosok dunia. Zalim satu bab lain, jihad satu bab yang lain. Apa yang berlaku hari ini, zalim, jihad pun tak ada. Ini yang dialami oleh umat Islam. Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar menyebut, ma taraka qaumun al-jihad illa ammahumullahu bidzulli wal fasad. Tiada suatu kaum yang meninggalkan jihad malaikat Allah Taala hinakan kaum itu. Dan ayat yang lain Allah Taala berfirman, illa tanfiru yu'adzibkum 'adaban alima wa yastabdil qauman ghairakum. Jika sekiranya kamu tidak keluar berjihad, Allah Ta'ala menyeksa kamu dengan seksa yang pedih. Dan Allah Ta'ala tukar kaum yang lain daripada kamu. Kalau kaum orang Islam yang ada ni teruh tak berjihad juga, Allah Ta'ala jadikan kaum yang ada ni hina. Allah Ta'ala jadikan satu bangsa yang lain masuk Islam. Dan bangsa ni akan berjihad. Jangan duduk ingat kita Melayu. Melayu, Melayu, Arab, Arab, Arab. Jangan duduk ingat Tuhan tukar kaum lain. Arab tinggal Arab, Melayu tinggal Melayu. Sebagaimana dalam sejarah, zaman Nabi Arab, zaman Khulafa' Rashidin Arab, zaman Umayyah Arab, zaman Abbasiyah sudah mula bercakap. Kemudian Allah Ta'ala lahirkan bangsa Kurdi berjihad mempertahankan Islam. Lepas itu Allah Ta'ala lahirkan golongan Mamalik, golongan hamba orang, bekas hamba orang jadi pemimpin mempertahankan Islam. Kemudian bangsa Turki, iaitu Utsmaniyah, mempertahankan Islam. Bangsa-bangsa yang mempertahankan Islam ni silih berganti. Jangan duduk ingat Melayu tu Islam, Islam tu Melayu. Kalau Melayu tu Islam, Islam tu Melayu, Abu Jahal lebih Islam daripada Melayu lagi. Abu Jahal tu Arab, duduk Mekah. Kita kena faham baik-baik dalam perkara ini.